Adik, adik, sini. Nanti adik nak naik kan? Mami, I nak. I nak warna biru tu. Yang abang punya tu. Mami, I nak. Warna biru tu. Haa, oh, nanti kita beli sabang. Ayah, I nak warna biru tu. Gimbal tu. Kau jalan je lah, Mami. Jalan je. Sampai mana? Haa, sini. Pandai dia main.